Ada gigi. Ni pun tak payah banyak. Ni kan. Yeah, oh, mommy.
je sekejap dia dah sejuk. Kopi tak sejuk. Hmm. One. Nampak asap dia. Two. Move it. Apa tu? Outside. Apa tu? Kalau kita tarik.
Kat mana? Tu, sana. Yeah.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ha, tarik, tarik sini meh. Boleh, lama boleh, lama boleh. Ha. Ha, buka. Lepas tu Fai, ah! Yang ni Fai kena buat macam mana? Fai kena buat macam ni. Buka sini. Tak tahu. Boleh. Okey, berjaya. Okey dah. Kawan ni. Good. Okay. Okay.